Hai semua, Assalamualaikum. Thank you for coming to my channel. So, dalam video kali ini saya nak tunjuk macam mana kita nak buat face mask adapter yang mudah saja. Okay, I'm going to show you how to make a simple face mask adapter. We are going to use double crochet and single crochet only in this pattern. So, first of all, we start with slip knot and then kita buat chain. Okay, chain 30 ataupun 42. So, 30 chain akan buat jadi 6 inci, manakala 42 chain akan buat face mask adapter anda menjadi 7 inci. Okay, 30 chain will make your face mask adapter turn out to be 6 inch, while 42 chain will make it 7 inch in length. Okay, so in the third chain we do the double crochet. Okay, so kita double crochet kan ke semua chain yang kita dah buat tu. Alright, so we double crochet along the chain that we made. If you had no idea how to double crochet, I suggest you to refer to my previous video that I had uploaded before. Okay, saya ada upload satu video macam mana nak double crochet, jadi anda boleh belajar dekat situ. Tengok cara yang lebih jelas lah. Okay. So, bila kita dah sampai hujung sekali, kita kena buat 6 double crochet dekat last chain. Okay, 6 double crochet in the last chain. Okay, lepas tu kita sambunglah buat double crochet sampai ke hujung sana pula. Okay, continue di sini. Okay, all the way. Okey, bila kita dah sampai hujung lagi, kita akan ulang step yang sama lah. Kita buat 6 double crochet dalam chain yang last kali tu. Okay, repeat the same process, 6 double crochet in the very last chain. Then finally we slip stitch. Okay, last kali kita slip stitch dan siap. Okay, so lepas tu kita buanglah gunting benang yang berlebihan, bagi dia panjang sikit sebab nanti kita nak letak butang. Okay, so siap double crochet, dan benang yang lebih tu kita sembunyikanlah di bawah, okay, di belakang face mask adapter tu. Okay. Okay, so sekarang kita nak campur warna.
Okay, saya terus hook into the chain dan lepas tu kita buat single crochet. Okay, so dekat curve tu kita kena buat 2 single crochet supaya dia jadi rata. Okay, 1 lubang, 2 single crochet. Okay, kita teruskan single crochet sampai habis. Okay, sampai dekat penamat tu kita slip stitch macam biasa. So we slip stitch and then we tidy up the excess yarn behind. Okay, kita sorokkan benang yang berlebihan dekat belakang lah, kita guna darning needle, okay, jarum. Okay, dan selitkan dalam benang-benang kat belakang tu. Okay, so sekarang kita boleh butangkan. Pilihlah butang yang bersesuaian. Right, so you choose a suitable button to complete your face mask adapter. Okay, jahit kemas-kemas dan lepas tu dia punya lebihan benang macam biasa kita sorokkan saja di celah-celah benang di belakang itu. Okay. Okay, so this is how it look like. So siap sudah kita punya face mask adapter yang menggunakan pattern double crochet dan single crochet sahaja. Okay, thank you very much dan selamat mencuba.